Pembangunan di negara Vietnam sejak 30 tahun dahulu adalah sangat mengagumkan. Vietnam membuat reformasi ekonomi pada tahun 1986 di bawah polisi Doi Moi yang bermaksud renovasi, dan sejak itu berjaya merancakkan pertumbuhan ekonomi dan mengubah status negara yang dahulunya di dalam kategori miskin kepada negara kelas pertengahan. Antara tahun 2002 hingga 2018, KDNK per kapita telah meningkat 2.7 kali ganda kepada $2,700 pada tahun 2019 yang mengeluarkan lebih 45 juta rakyat dari tahap kemiskinan. Tahap kemiskinan rakyat turun dengan drastik lebih 70% kepada bawah 6%, dengan kebanyakan etnik minoriti masih di dalam kelompok rakyat yang miskin. Jadi, video kali ini kita akan melihat bagaimana Vietnam menjana ekonomi. Teruskan menonton. Rangka politik Vietnam. Negara Vietnam ialah sebuah republik sosialis dan sekarang ini dipimpin oleh Presiden Nguyen Phu Trong sejak tahun 2018 dan dibantu oleh Perdana Menteri. Negara ini mempunyai sistem satu parti iaitu Communist Party of Vietnam (CPV) yang ditubuhkan sejak tahun 1930 dan mempunyai kuasa sepenuhnya. Kuasa eksekutif kerajaan dipegang oleh Presiden yang juga mengetuai pasukan tentera serta sebagai pengerusi Badan Pertahanan dan Keselamatan. Presiden akan dipilih setiap 5 tahun dari kalangan ahli parlimen yang kemudiannya akan membentuk kerajaan. Ahli-ahli parlimen dipilih dari kalangan ahli parlimen komunis CPV berdasarkan undi popular setiap 5 tahun. Presiden ialah individu yang kedua paling berkuasa selepas Ketua Setiausaha Parti Komunis, dan kedua-dua jawatan ini boleh dipegang oleh individu yang sama pada satu masa. Perubahan ekonomi. Reformasi Doi Moi. Pemerintahan sistem diktator komunis menyebabkan sebarang pandangan berlainan dalam politik disekat dan tiada kebebasan pada rakyat awam. Namun, sektor ekonomi berjaya membangun dengan reformasi Doi Moi yang diusulkan oleh Parti Komunis CPV pada tahun 1986 yang menumpukan kepada sistem ekonomi sosialis terbuka. Pasaran ekonomi menjadi lebih terbuka dan disertai oleh pengusaha industri bersama-sama agensi kerajaan. Sektor perindustrian pada waktu itu diharap dapat membantu menjadi pemangkit sektor pertanian yang seterusnya membolehkan lebih banyak ekspor makanan dan barangan pengguna bagi menjana ekonomi. Pengeluaran hasil pertanian seperti padi dan beras semakin meningkat. Pelbagai sektor lain dibenarkan bersaing antara sektor swasta dan agensi kerajaan. Kerajaan memansuhkan stesen pemeriksaan barangan di lebuh raya pada tahun 1987 bagi melancarkan lagi penghantaran barangan. Undang-undang pelabuhan luar negara juga diperkenalkan bagi menarik lebih banyak modal dari luar masuk untuk aktiviti pembangunan negara. Para petani dibenarkan mengusahakan tanah persendirian dan menjual hasil di pasaran. Oleh itu, kawasan pedalaman semakin dibangunkan dan menarik minat petani untuk mengusahakan bidang pertanian. Seterusnya dapat menjual hasil sendiri mengikut harga pasaran. Pelbagai insentif juga diberi oleh kerajaan bagi penduduk mengusahakan hasil kraftangan, dan penduduk juga diberi peluang untuk mempelajari kemahiran industri serta berhijrah ke bandar besar. Hasil kejayaan reformasi ekonomi. Kerancakan dalam ekonomi juga disebabkan oleh perubahan bidang pekerjaan dari pertanian kepada pembuatan dan servis, pelaburan sektor swasta, sektor pelancongan yang aktif, peningkatan gaji serta pembangunan bandar-bandar besar. Pada tahun 2020, hasil pertanian seperti beras, biji kopi, jagung, kapas, getah telah menyumbang kepada 14% dari KDNK dan 36% dari jumlah tenaga kerja. Manakala sektor industri menyumbang kepada 34.5% dari KDNK dan 28% dari jumlah tenaga kerja. Sektor tenaga juga meningkat permintaan sejak beberapa tahun yang lepas, terutamanya arang batu, hidrokarbon, simen dan besi. Ekspor meningkat terutamanya dalam sektor pengeluaran industri, tekstil, elektronik dan makanan laut yang turut banyak menyumbang kepada KDNK negara. Walaupun masih baru dalam industri minyak mentah, Vietnam berjaya menjadi negara ketiga pengeluar terbesar di Asia Tenggara selepas Indonesia dan Malaysia. Pelabur luar juga semakin meningkat dengan kepelbagaian sumber ekonomi di Vietnam. Kerajaan Vietnam juga menggunakan hasil cukai diperolehi dari aktiviti ekonomi ini untuk membangunkan kawasan-kawasan di luar bandar supaya pelaburan dibahagikan dengan baik. Pekerjaan baru juga semakin bertambah di kawasan luar bandar dan penduduk dapat menikmati peluang teknologi yang dibawa masuk. Jumlah pengangguran berkurangan dan pendapatan penduduk di luar bandar juga memuaskan. Kesimpulannya, di sebalik pertumbuhan ekonomi yang pesat di Vietnam, aktivis dari luar sering membangkitkan isu sistem politik yang diamalkan dilihat tidak memberi kebebasan sepenuhnya kepada rakyat. Reformasi dalam politik juga diperlukan bagi membuka peluang demokrasi untuk negara yang telah lama ditadbir oleh sistem satu parti komunis ini. Pembangunan moden, status pendidikan dan penggunaan internet di kalangan rakyat Vietnam
mungkin akan menjadi pemakin ke arah perubahan dalam struktur politik negara tersebut. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.